tanya lebih dulu. Nenang kilo rover on trik itu. Bangku mau biar nama, bangku mau biar nama, bangku mau biar nama. Ini nama dari kita marik. Kalau ni nama marik ya sih, pakai bela. Cyber ambil cyber rendi. Tap tu bayi. Guys, kasih orang bangga petrol. Wangi patut kasih rendiri. Hai, lauli. Okay, wangi aja. Nama nu nama stumble pas tamon. Stumble pas lama rat terli don dorek. Wah, ini lama complete panan. Penna pati na. Konya konya diamond kurutu kurutu. Ya full lah murite. Bella, tinggalin mani lama. Aha, yes, legendary item ini. Ella tu lihat nanti, hey, ah, legendary, tanda tane. Pecik kulu ma play. Alien undu, natara. Libisan, buruan ni nyawa Amerika, libisan. Sorry bro, nyawa yang parla bro, mana jual lagi? Yosan mai dia bro, bro, mulai dari bro, kulai dari Amerika deh. Rumbo nalu ke permohon kaman mandi nya na nyawa meri ada ambat diamond putu or de rare or better rare udah better ah kira lah enak aja nih legendary rare nang kira ciri ada duplicate ada lagi ya kira meri kian nte out of level channel oh out of level channel nih na na hari bro nyawa kami le bro, ini nyawa miri kita leh, unggal lah nyawa miri bro, unggal lah marudin mah, ambil diamond, adat stumble pasin buat lah, rare or better, ini terpana pinter leh, pala, kita epic ka tangga, epic ka, adat tarud leh, and, ilmu kuda aja tarani lah, sih, unggal lah na, ceri udah, rip, ini dengen dari pemot. Emote, umbar diamond, pati de character ni sudah tidak boleh. Rare or epic. Pick. Eh lah, ipa terus mana? Orang galah. Kolia ipa dah nak kira. Footstep, umbar diamond, pati token. Ini lain kolia dan tuan lo. Koli telur, cuma koli epic. Indah puna china ada pandra white cherry. Ida pata cherry mai hari kiri. Ida warna akan dikira jualan. Prank ini orang bela prank banana. Sari bro, berani mana itu orang. Apuli panennya awam eli, na prankin soli yarai prank mana mata ni, panenna sollewe mata hari ni, agak pun mana ni yang diperan prank panter de. Hei, rare pick legendary. Na mami telai na tanda tanda niya. Hei, amber diamond. Ra? Ah, naanu barado nu bat. 10 token, boom, emote. Kila 10 token, rare or better. Pana rare or better leh, mana taran? Ida ador nalla item apa tangga? Item apa? Item ni sana leh, baik pelan tuan leh. Ciri tu duplicate. Aduk kuda duplicate taran. Si. Mana nanti? Uncommon. Adi nalla lagi taran. Ada terlalu nana, baik ni ara. Epic or better, epic or vlog pannunga bro. Vlog pannalam bro, camera kediyadhu bro. Irundhu ore oru phone athaa pathiya kanne kanne nu vechirundhu. Adhai naan vittu potten, idhukulla enga irundhu epic pandren. WhatsApp check pannunga bro, message pannirenga. Sorry bro, ippa check pannirai bro. Because indha emulator la WhatsApp vechirike. Indha dhaan vechirike. Phone na nareya contact irukke. Ena phone kediyadhu. So idha paathiralam.
லெஜெண்டரி மாட்டு மண்டையன், மாட்டு மண்டையன் சார். அது மாடியில் பண்ணி ப்ரோ, எரும முருகேசா எமோட்டோ நெறி என்ன எமோட்டிவ் தான். இதுதான் வேணும், இதுக்காக வேண்டியா இந்த ஸ்டம்பிள் பசியை போட்டு. ஸோ இந்த ரேரை மட்டும் இல்லை, எல்லாத்துலேயும் அதான் இருக்கு. அப்புறம் ஏன்டா சுற்றுறீங்க, தருதலைங்களா? யூ ஆர் ரிசீவ் டெட் ஃப்ரைடு. ஓகே, ஸ்டம்பிள் பாஸ் ஃபுல்லாகவே கம்ப்ளீட் பண்ணியாச்சு. இதில் போயிட்டு இப்போ அந்த ஒரே ஒரு எமோட்டு காவணி மட்டும்தான் பஞ்சிங் இன்ஜரிக்கு, இதில் மாற்றணும். ஸோ ரிப்பு பூம் இல்லை எங்கல்ல. ஆ இந்தரி யூஸ் செய் மாலிப்பா, இதில் போட்டுருவோம். ஓகே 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 வரா. பார்த்துலாம் இப்போ போய் ஸ்டம்பிள் காசு விளாடிடலாம்.